Dia buat lah. Senang juga kan buat macam tu. Jangan pergi. Pergi sini. Lama dah ke kalau tak nak rakam bu. Cikgu dah mati. Mama kita lah. Mama kita nak belajar murid-murid lah. Kita nak belajar murid. Kejap. Malam Papa dapat je ke kereta. Baru Papa dapat kereta tiba-tiba. Ada orang ambil kereta tu kan. Tidak tahu. Biji. Tadi. Kita bawa. Tunggu dia tu siap. Agaklah kali. Lita apa ni? Lita apa ni? Hazel lah man. Hazel. Hazel tadi. Ada juga guna kalah. Tu tiba. Siapa? Hei! Hei! Sampai apa-apa? Dah 2:47 lah. Teret. Kita boleh jadi tiba apa lah. Satu. Ni mak kita. Laju.